baru kehilangan salah seorang pahlawan negara, Datuk Temenggung, kanak-kanak Langkau. Beliau mengembuskan nafas terakhir di Hospital Umum Sarawak kira-kira jam 1.45 pagi akibat serangan jantung. Lahir pada 2 Mac 1945 di Julau, Sarawak, beliau mula menyertai perkhidmatan Ranger Sarawak sebagai pengesan jejak Iban pada 21 April 1962 sebelum diserap ke pasukan Batalion Pertama Regimen Ranger Malaysia ketika pengisytiharan Persekutuan Malaysia pada 16 September 1963. Beliau amat berjasa dalam negara, terutama ketika menentang pihak komunis. Mendiang pernah mengalami kecederaan parah di perut akibat serangan komunis pada 1980 dan terpaksa diberi rawatan lebih setahun di hospital. Sebagai penghargaan di atas keberaniannya itu, beliau dianugerahkan pingat Suri Pahlawan Gagah Perkasa oleh Yang di-Pertuan Agong ke-7, Tuanku Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Ibni Al-Mahrum Sultan Abu Bakar Riayatuddin Al-Muazzam Shah, selain pingat Panglima Gagah Berani pada tahun 1981. Lebih mengagumkan, Kanang Anak Langkau merupakan penerima terakhir pingat Seri Pahlawan Gagah Perkasa, iaitu anugerah tertinggi untuk keberanian negara. Pada 2010, beliau dilantik sebagai ikon pahlawan sempena Minggu Saham Amanah Malaysia di Kuching, Sarawak. Kemudian pada 23 September 2011, mendiang telah menerima anugerah Panglima Gemilang Bintang Kenyalang daripada Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Abang Muhammad Salahuddin Abang Baring yang membawa gelaran Datuk. Beliau menamatkan perkhidmatannya di dalam Angkatan Tentera Malaysia pada 1986 setelah mencurahkan baktinya selama 21 tahun dengan pangkat Pegawai Warna 1. Pengorbanan serta jasa dan bakti beliau mempertahankan kedaulatan negara akan tetap dikenang sebagai pahlawan Malaysia. Kalau tidak ada hati yang bersatu, hati yang menunjuk kita ini sayang kepada pemimpin ataupun negara, kita tidak boleh bersatu. Tak boleh satu Malaysia.